dunia. Kau berdiri gah sama tinggi, duduk sama rendah di pentas global. Kaulah identiti bumi bertuah, bangsa pertiwi. Kau berkibarlah di setiap sudut dan pandangan mata. Kau mengiringi setiap kejayaan. Kau mampir setiap adat menjadi simbol perkasa tanah tumpah darahku. Kau berkibarlah walau hanya sehelai kain putih yang hanya dicorakkan dengan warna dan lambang. Warna dirimu ukir kesetiaan, perpaduan, kesucian dan merungkai keberanian rakyat jelata. Kau berkibarlah walau kau lusuh dan luntur di mamah hari. Kau tetap untuk menjunjung maruah negara. Berkibarlah benderaku, berkibarlah jalur gemilang, jalur perwira. Didik TV KPM. Hai, apa khabar semua? Pada hari ini kita akan bersua kembali dalam rancangan yang lain tak bukan dalam Teroka. So hari ini saya akan kenalkan cikgu baru kita yang akan mengajar kita semua. Dipersilakan Cikgu Sean. Hai semua, nama saya Cikgu Sean. Kita tukar pula tugas kita. Okay, cikgu boleh ini. Ambil alih lah tugas saya sebagai host ke cikgu? Ini kena tanya lah. Apa khabar semua? Anda sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu AJ. Tetapi sebelum tu, apa kata kita amalkan SOP cikgu yang pertama sekali? Betul. Apabila berada di tempat awal ataupun di antara satu sama lain, jarak mestilah tidak kurang daripada satu meter. Dan kena cikgu dah pakai pelitup muka kan cikgu? Okey, oleh itu boleh tak kita pakai hand sanitizer ataupun gel pembasuh kuman? Silakan cikgu. Okey, boleh. Okey, saya pun buat sama. Kebersihan kenalah sentiasa dijaga. Okey. Dan lepas ni juga nanti kita akan buka pelitup muka. Apabila tangan ni dah... Ni kena pastikan bahawa apabila pakai gel pembasuh kuman ni, kena betul-betul letak di pada keseluruhan tangan. Ya, betul. Okey, baiklah. Oleh kerana kita berada di tempat... tempat pula di jarak yang sesuai, boleh kita buka pelitup muka? Oh, boleh. Okey, silakan. Sebab satu meter jarak boleh. Ya, boleh. Dan bolehlah. Apabila anda buka pelitup muka, anda pastikan anda simpan di tempat yang sama. Jangan letak atas meja, atas lantai, atas kepala. Jangan simpan di tempat yang sama. Macam saya dengan cikgu, kita ada bekas khas untuk simpan pelitup muka kita. Okeylah, baiklah cikgu. Sebelum kita mulakan, boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu lagi sekali? Dah nampak muka dah. Okey. Saya cikgu AJ, Jaya Prakash. Lebih dikenali sebagai cikgu AJ. Dan saya dari Sekolah Kebangsaan Batang Benar Negeri 9. Okey, terima kasih cikgu. Kita sudah pun berkenalan. Apa kata kita berkenalan pula dengan murid-murid yang ada dalam talian. Betul. Hai semua. Hai. Selamat pagi. Hai. Apa khabar semua? Sihat? Sihat. Okey, bagus. Ceria. Nampak ceria. Itu dia. Okey, sebelum kita mula, saya akan sebutkan nama anda. Apa kata anda kenalkan diri anda apabila saya sebutkan nama anda? Ya, kita mulakan dulu dengan Kashwina. Okey. Selamat pagi, cikgu. Ya. Nama saya Nur Kashwina Batisha binti Muhammad Mazhar Shah. Boleh panggil saya Nur Kashwina. Okey, terima kasih. Selamat pagi. Dan seterusnya kita juga ada Ainur. Selamat pagi Cikgu AJ. Ya, selamat pagi. Nama saya Ainur Zafira binti Mahathir. Boleh panggil saya Ainur. Okey, terima kasih Ainur. Kita juga ada ada lagi seorang Kashwina, tapi ini adalah Iris Kashwina. Silakan. Selamat pagi Cikgu AJ dan Abang Syong. Ya, selamat pagi. Boleh panggil saya Iris. Okey, terima kasih Iris. Nur Miasara.
Selamat pagi Cikgu AJ. Ya, nama selamat saya pagi. Mia Sarah binti Abdullah. Boleh panggil saya Mia. Okay, Mia. Mia. Okey. Dan seterusnya Nazran. Selamat pagi Cikgu AJ dan ya, Cikgu Syam. Ya, selamat pagi. Saya Muhammad Nazran Zakwan bin Muhammad Izham. Boleh panggil Nazran. Okey, okay, kasih bagus. Nazran dan seterusnya Ryan. Pagi Cikgu AJ dan Cikgu Sean. Nama saya Ryan Kasmir. Boleh panggil saya Ryan. Okey. Okey, terima kasih. Haini betul-betul lah saya jadi Cikgu Haini ya. Inilah betul-betul. Okay. Panggil Cikgu Sean kan? Dah. Okey, baiklah Cikgu. Sebelum kita teruskan, saya nak tanya Cikgu. Tadi Cikgu baca sajak. Sajak yang sangat cantik. Apa kena-mengena sajak tersebut dengan penerokan kita hari ini? Okey, memang ada kaitan Sean. Eh? Sebab Cikgu AJ tadi mendeklamasikan sajak tentang bendeh. Maksudnya tajuk kita pada hari ini Cikgu AJ akan ajar tentang bendera kebangsaan seperti mana yang ada dalam DSKP Sejarah tahun 5. Kita bukan saja nak tengok bendera saja, tapi kita akan tengok sejarah pembentukan bendera kebangsaan. Sebenarnya saya tak tahu sejarah tersebut, Igo. Ya, memang ada. Memang ada dan memang bertuahlah murid-murid kita di peringkat sekolah rendah pun dah boleh tahu, dah belajar. Okay. Dan bukan itu saja ya, adik-adik, maupun di studio, di rumah, kita juga ada aktiviti hands-on. Okey, so pastikan ada aktiviti hands-on. Boleh buat sama-sama. So pastikan anda tengok sehingga penghujung nanti apa kata kita berehat seketika dan kembali semula di Dek TV KPM. Yes. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu AJ. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan penerokan kita. Okey, terima kasih Sean dan juga saya harap murid-murid di studio dan juga di luar sana sudah bersedia untuk mengikuti pembelajaran kita pada hari ini. Dan seperti mana Cikgu AJ katakan tadi, kita akan belajar tentang sejarah pembentukan bendera kebangsaan. Okey. Wow. Okay, cuba tengok dia. Gambar ni pun dah mencerminkan anak murid generasi sekarang dah orang kata betul-betul patriotik sebenarnya. Sebenarnya bendera tu memberi lambang ya. Lambang dan juga simbol perpaduan. Baiklah. Pada tahun 1949, Majlis Perundangan Persekutuan menganjurkan pertandingan mereka cipta bendera bentuk bendera Persekutuan Tanah Melayu. Okey, bila pada tahun bila ya Iris? Ya Iris, jangan lupa pasang mic ya. Kuat sikit Iris, tak dengar. Pada tahun 1949. Okey, bagus. Memang memberi bagus. Cikgu akan tanya soalan ya, kena fokus betul-betul eh. Okey, seterusnya. Pada tahun yang sama iaitu 1949, okey, keputusan akhir diumumkan. Okey, dalam akhbar The Malay Mail di mana tiga rekaan bendera okey dipilih. Okey, tiga rekaan bendera dipilih pada peringkat akhir. Itu yang sangat-sangat penting tu eh. Berapa dipilih sayang? Mia Sarah. Tiga rekaan. Okey, bagus Mia Sarah. Okey. Cikgu nak pastikan kamu ikut tak apa yang cikgu ajar. Baiklah. Seterusnya. Bendera rekaan Encik Mohamed bin Hamzah. Okey, di mana rekaan Encik Mohamed bin Hamzah iaitu seorang arkitek ya Sean. Ya. Daripada Jabatan Kerja Raya Johor, okey, dipilih sebagai rekaan yang terbaik. Wow. Daripada tiga rekaan itu ya, telah dipilih rekaan bendera apa nama Encik Mohamed bin Hamzah. Okey. Di mana bendera tersebut mengandungi 11 jalur. Berwarna biru dan putih. Kalau kita tengok bendera-bendera di depan kita ni, jalurnya berwarna merah dan putih. Tapi yang ni pula biru, biru dan putih. Ini rekaan Encik Muhammad bin Hamzah. Okey. Dan terdapat bulan sabit dan bintang pecah 5.
Bintang pecah 5. Yeah. Okey, saya nak tanya Ryan. Ryan, dengan suara Cikgu Ryan. Okey, Ryan. Okey, terdapat bintang pecah berapa, Ryan? Bintang pecah 5. Okey, bagus. So, dia ikut kita punya pembelajaran kita. Ya, bagus. Okey. Siapakah beliau? Okey, beliaulah Encik Muhammad bin Hamzah. Okey, yang telah mereka bendera pada masa itu. Okay. Rekaan yang terpilih. Yang terpilih daripada yang tiga, kan? Okey, siapa beliau? Okey, kita akan tengok. Beliau dilahirkan di Singapura pada 5 Mac 1918. Okey, beliau mendapat pendidikan awal di English College Johor Bahru. Yeah. Dan Encik Muhammad bin Hamzah telah meninggal dunia pada 19 Februari 1993. Ini tentang beliau. Okey, biodata beliau, di mana beliau dilahirkan, di mana beliau mendapat pendidikan awal dan juga tarikh beliau meninggal dunia. Sebab ramai yang tak kenal. Ini yang dipilih, cikgu. Ya, bendera rekaan Encik Muhammad bin Hamzah. Okey, kalau tadi Cikgu Eje dah cakap kan, terdapat warna biru dan warna putih pada jalurnya. Kalau dibandingkan dengan bendera sekarang, okey, dah berubah warna. Nanti Cikgu Eje akan terangkan juga macam mana, kenapa dipindah dan sebagainya. Okey. Okey, dan ini bintang pecah 5 seperti mana yang Cikgu Eje katakan, dan saya rasa adik-adik boleh tengok di skrin, di mana terdapat warna biru dan warna putih pada jalur, bintang pecah 5 dan juga bulan sabit. Okey, Okey, cikgu. Seterusnya, rekaan beliau sebenarnya, Sean, telah dipinda, di mana beberapa pindaan dibuat terhadap rekaan bendera Encik Muhammad bin Hamzah. Okey. Apa yang dipinda? Apa yang dipinda dan apa yang ditukar sebenarnya? Warna jalur warna biru ditukar kepada warna merah. Ya. Kemudian mengandungi 11 jalur berwarna merah dan putih. Kalau kita tengok gambar yang Cikgu AJ paparkan di sini, dah diubah warna, betul tak, Chan? Tadi warna biru. Tadi warna biru, cikgu. Biru dengan, dan yang bahagian biru tu tadi sebelum ni adalah warna merah. Betul, dia dah berubah. Itu yang dipinda. Okey. Boleh tak merit-merit? Nazran? Semua faham, ya? Boleh, cikgu nak tanya soalan ni. Daripada yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima dan keenam. Ada lagi satu. Okey. Ini dia. Okey, pada April 1950, rekaan bendera Persekutuan Tanah Melayu diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan mengandungi 11 jalur dan juga pada masa itu bintang pecah 11. Okey. Dan seterusnya pada pada 26 Mei 1950, pertama kali bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan di mana? Di mana dikibarkan? Saya nak tanya siapa tu? Aino? Aino, silakan, Aino. Dikibarkan di mana, Aino? Istana Sultan Selangor. Istana Sultan Selangor. Dan pada 16 September 1963, bendera kebangsaan mengandungi 14 jalur. Terdapat bintang pecah 14. Okey, kenapa 14 jalur dan kenapa bintang pecah 14? Syan, nanti Cikgu Eji akan terangkan dalam slot seterusnya. Baiklah. Sekarang Cikgu Eji nak ulang semula. Cikgu Eji nak tanya dengan murid-murid. Nak tanya dengan murid-murid Cikgu Eji, faham tak orang kata dia punya flow, kan? Okey, untuk pengetahuan adik-adik, aktiviti yang sesuai untuk menunjukkan perkembangan ataupun pembentukan bendera ni, Shan, kita boleh gunakan alat berfikir, iaitu peta aiting. Kita boleh gunakan peta aliran. Lagi senang nak fahamlah, cikgu. Senang nak faham. Di sini cikgu AJ dah sediakan sudah.
apa yang kita belajar tadi. Ya. Saya dah ringkaskan, saya dah sediakan dan kita akan gunakan peta aliran yang Cikgu AJ sediakan di sini. Dan saya akan pilih murid-murid yang ada di studio ni. Okey, secara atas talian kan? Ya, betul. Maklumlah kita sekarang kan. Pandemik. Kenalah buat macam tu. Kenalah buat macam tu. Kita semua selamat. Ya. Kan, okey, sekarang cikgu dah ada banyak warna di sini. Okey, sekarang cikgu AJ nak tanya. Ya. Okey, boleh. Okey, ya. Okey, kita boleh letak sini, cikgu. Ya. Okey. Nampaklah semua. Okey, nampak. Okey, untuk murid-murid kita yang ada dalam talian, adakah anda sedia untuk aktiviti cikgu? Harap-harap anda telah pun beri perhatian yang sepenuhnya. Ya. Oleh kerana apa soalan yang cikgu akan tanya nanti adalah berdasarkan apa yang cikgu dah terangkan. Dah tadi. Terangkan. Senang je. Sama. Syan, dekat sekolah pun sama. Ya. Kita dah ajar, baru kita tanya soalan. Kita tanya soalan tak ajar, tak boleh murid pun kurang faham, kan? Okey, sekarang cikgu AJ berharap faham apa yang cikgu AJ terangkan sebentar tadi. Baiklah. Ini peta aliran yang cikgu AJ sediakan. Siap dengan dah ada tanda anak panah. So sekarang tempat pertama ni dekat sini, apa jawapannya? Siapa yang nak cuba? Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan ya, ataupun kita pun boleh pilih kalau tak nak cuba ke. Pertamanya apa dekat sini cikgu ada, cikgu AJ ada. Okey, kamu kena tahu dia punya flow kan. Pertama dia buat apa? Kemudian daripada tu dipilih dan sebagainya, kan? Okey, saya nak tanya siapa? Okey, Kak Syrina boleh? Kak Syrina. Kak Syrina belum jawab kan? Kak Syrina, cikgu belum panggil Kak Syrina. Okey, boleh. Okey, Kak Syrina. Okey, Kak Syrina. Okey. Yeah. Apakah langkah pertamanya yang cikgu AJ ajar tadi? Pembentukan Majlis Perundangan Persekutuan Penganjurkan Pertandingan Mereka Cipta Bentuk Bendera Persekutuan Tanah Melayu. Okey, di mana dia. Keyword dia, kata kuncinya menganjurkan pertandingan. Majlis Perundangan Persekutuan menganjurkan pertandingan Mereka Cipta Bendera. Wow. Bentuk bendera. Okey, nampak Okey, beri tepukan kepada Kak Syrina. Kita kena ingat dia punya keyword, orang kata kata kuncinya, kata kunci. Pertandingan. Dianjurkan menganjurkan pertandingan Mereka Cipta Bentuk bendera. Okey, kalau macam tu cikgu je tampal di sini. Okey, nampaklah bagian daripada peta aliran. Ini langkah yang pertama kan cikgu? Apa dia? Langkah pertama ataupun kata kunci yang pertama. Ya, kata kunci yang pertama menganjurkan pertandingan Mereka Cipta Bentuk Bendera. Betul. Okey, siapa? Majlis Perundangan Persekutuan. Betul. Okey, okey, seterusnya yang kedua, saya nak pilih Aino. Okey, daripada pertandingan itu apa dia punya apa yang berlaku selepas tu? Lepas pertandingan apa yang berlaku? Tiga rekaan bendera dipilih pada peringkat akhir. Okey, berapa rekaan? Tiga rekaan dipilih. Sebelum rekaan dipilih apa jadi? Keputusan akhir diumumkan dalam akhbar The Malay Mail. Okey, keputusan akhir diumumkan dalam akhbar The Malay Mail, betul kan? Bagus, betul. Okay. Wow. Memang semua murid cikgu memang bijak. Ya, tiga rekaan lah daripada keputusan tu. Daripada keputusan kita tahu tiga rekaan dipilih. Okey, seterusnya Ryan Cashmere. Saya selalu panggil dia Cashmere. Oh, iya ke? Okey. Okey, tiga rekaan telah dipilih. Yang terbaik siapa punya? Encik Mohamed bin Hamzah. Okey, bagus. Terbaik. Bagus. Bendera rekaan Encik Mohamed bin Hamzah dipilih sebagai rekaan terbaik. Okey, seterusnya saya nak pilih siapa tadi? Mia Sarah. Ya, silakan. Apa dia Mia Sarah? Lepas dah dipilih rekaan terbaik, apa tu Mia Sarah? Reka bentuk yang dipinda. Okey, beberapa pindaan dibuat terhadap reka bentuk bendera Encik Mohamed bin
Hamzah. Okey, bagus. Beri tepukan, beri tepukan. Bagus tu. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Seterusnya apa dia? Saya nak panggil Iris. Ya, saya. Okey, apa dia Iris? Lepas dah buat pindaan, apa yang berlaku lepas tu? Bendera Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1950. Okey, rekaan rekaan Bendera Persekutuan Tanah Melayu diluluskan. Okey, bagus. Baguslah. Okey, tinggal lagi satu, cikgu. Ada lagi satu. Dia punya arrow dah jatuh dah. Okey, okay, tak apa. Seterusnya yang terakhir mesti dah tahu kan. Okey, apa yang terakhir tu? Siapa yang belum jawab tadi? Siapa yang belum jawab lagi? Nazran. Dah angkat tangan dah Nazran dah. Silakan Nazran. Pertama kali bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan di perkarangan Istana Sultan Selangor. Okey, bagus. Okey, pada 26 Mei 1950, pertama kali bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan di perkarangan Istana Sultan Selangor. Wow, okay. Bagus. Memang menariklah cikgu sejarah pembentukan bendera ni, cikgu. Tapi sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika? Didik TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu AJ. Baiklah Cikgu Jo, kita teruskan penerokan kita. Okey, bersemangat tu. Saya dengar je bersemangat dengan bendera lagi kan. Okey, right. Kita teruskan dengan kita punya slide seterusnya, iaitu jalur gemilang bendera kita. Jalur gemilang bendera kita. Okey. Baiklah, Cikgu AJ ada soalan, Sean. Okey. Okey. Siapakah yang tahu nama bendera kebangsaan kita? Sebab ramai yang cakap bendera Malaysia, bendera Malaysia. So ada nama. Oh, ada nama. Ada nama. Okey, siapa yang tahu nama bendera Malaysia kita? Okey, saya tengok Ryan dah angkat tangan. Ryan, bagus. Silakan Ryan. Jalur Gemilang. Jalur Gemilang, bagus. Betul, bagus, Igo? Bagus. Oh, betul. Ya. Bagus Ryan, jalur Gemilang. Okey, betul lah tu jalur Gemilang. Dah senyum dah Ryan dah. Okey. Jalur Gemilang. Okey, nama ini diumumkan oleh Perdana Menteri Malaysia yang keempat pada ketika itu, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Okey, dan pada hari kemerdekaan, okey, bila diumumkan? Pada hari kemerdekaan negara kita yang ke-40, iaitu pada 31 Ogos 1990. 7. Itu yang ramai yang tak tahu, Syai. Ada cakap bendera tahu, Malaysia. Okey, kita tahu jalur Gemilang. Bila diperkenalkan? Bila diumumkan? Inilah sebenarnya. Okey. Saya rasa setiap rakyat Malaysia kena tahu sebenarnya. Sekarang saya sudah tahu. Dah tahu, kan? Okey. Seterusnya, nama ini diberikan. Okey, mengapa nama ini diberikan? Kerana bendera ini mempunyai 14 jalur. Okey, jalur tu maksudnya apa? Bermaksud satu haluan yang sama menuju ke kegemilangan bangsa dan negara. Okey, kegemilangan bangsa dan negara sebenarnya maksudnya cukup mendalam, Syan. Okey, sebab kemajuan, sebab seperti mana yang kita tahu, negara kita Malaysia merupakan sebuah negara masyarakatnya berbilang kaum. Betul, cikgu. Berbilang kaum, bahasa, agama, pakaian, perayaan, macam-macam. Ya, cikgu. Itu yang kita cakap uniknya Malaysia. Betul. Okey, uniknya Malaysia. Dan keunikan inilah yang akan membawa kepada kegemilangan bangsa dan negara. Sebenarnya maksud yang cukup mendalam. Betul, cikgu. Okey, dan kemudian apa pula dimasukkan dengan gemilang? Okey, gemilang bermaksud bercahaya dan cemerlang. Okey, Iris. Iris. Hai, Iris. Hai. Yes, saya. Okey, Iris. Cikgu Eji nak tanya apa yang dimaksudkan dengan gemilang, Iris? Gemilang bermaksud bercahaya dan cemerlang. Okey, bagus. Maksudnya fokus. Cikgu Eji nak cek ni. Cikgu Eji nak cek. Okey, bagus. Tahniah. Tahniah dan syabas diucapkan kepada Iris. Tepuk tangan. Bagus.
Baiklah. Okey, sebenarnya itu yang dimaksudkan dengan Jalur Gemilang. Kenapa diberi, apakah nama bagi bendera kebangsaan? Ya, cikgu. Baiklah. Nah, ini anak murid Cikgu AJ ni. Oh, ya ke? Anak murid Cikgu AJ sebenarnya. Okey, seterusnya kenali identiti Jalur Gemilang. Okey, Shan. Yeah. Tadi Cikgu AJ dah katakan, okay, yeah, kenapa adanya bulan sabit? Kenapa adanya bintang pecah 14? Kenapa ada jalurnya berwarna merah dan juga putih? Kenapa, cikgu? Okey, Shan nak tahu? Nak tahu, cikgu. Murid-murid nak tahu? Okey, dah angguk dah. Okey, right. Kita cuba tengok makna di sebalik warna dan lambang. Okey, ini warna apa yang kita boleh tengok kat sini? Warna kuning. Okey. Warna kuning melambangkan kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, negara kita raja berperlembagaan. Okey, melambangkan kedaulatan raja berperlembagaan. Nah, itu sebenarnya warna kuning tu. Ya, betul. Baiklah, seterusnya warna apa sekarang kita nak bincang? Siapa tak panggil lagi ya? Okay, Nazran, warna apa Nazran? Warna biru. Okay, bagus. Betul. Okay, warna biru melambangkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum. Ini yang Cikgu AJ katakan tadi. Ya. Negara kita berbilang kaum, ya, betul, berbilang ibu, bangsa, bahasa, budaya, makanan, budaya, tradisi. Betul, ibu. Kalau kita tengok di sini, menunjukkan tradisi orang, masyarakat Cina. Dan Cikgu AJ pula hari ini berpakaian menunjukkan pakaian baju Melayu. Melayu, betul. Okey. Sebenarnya inilah menunjukkan orang kata perpaduan. Betul. Ini yang menunjukkan negara kita, uniknya negara kita. Betul. Yeah. Menarik sebenarnya. Sangat menarik. Dan kita bersyukur ya. Kita bersyukur kita dilahirkan di bumi bertuah ini. Betul. Okey. Baiklah, bersatu padu dan berusaha memajukan ekonomi. Itu penting. Ya, yeah, betul. Ekonomi itu sangat penting. Yeah. Kitalah sama-sama perlu memajukan ekonomi negara. Kita setakat tengok bendera je kan? Warna-warnanya kita tak tahu maksudnya dan lambangnya apa. Sekarang dah tahu dah dua maksudnya, Igo. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Bagus. Dah tahu dah. Okey, warna yang warna tadi kita bincang warna kuning kesetiaan. Ya, betul. Warna biru perpaduan. Betul kesetiaan tadi. Okey, kesetiaan kepada raja. Yang ini perpaduan rakyat. Ya. Yeah. Okey, right. Seterusnya warna putih. Warna putih melambangkan kesucian, keikhlasan. Okey, melambangkan kesungguhan bagi mempertingkatkan ketahanan rakyat yang beradab. Ya. Yeah. Itu yang sebenarnya, adab itulah sebenarnya dapat melahirkan satu generasi yang berdisiplin, betul, orang kata. Yeah. Itu sebenarnya maksud mendalam. Bendera orang kata yang tu sehelai kain sebenarnya, tapi maksud yang mendalamnya cukup bermakna. Betul juga. Okey, boleh murid-murid boleh ikut. Kak Syrina boleh? Warna putih untuk apa Kak Syrina? Warna putih melambangkan apa Kak Syrina? Kak Syrina. Melambangkan kesucian. Melambangkan kesucian. Okey, bagus. Okey, bagus. Okey, seterusnya warna merah. Okey, warna merah ni melambangkan keberanian. Shan, keberanian, berani hari ni. Hari ni berani. Hari ni je sebab pakai warna merah. Merah eh? Okey, melambangkan keberanian dan kegigihan rakyat menghadapi cabaran. Macam-macam cabaran, macam-macam kekangan eh. Tapi kita boleh hadapi. Ya, betul. Contohnya macam pandemik sekarang. Kita sama-sama bersatu padu. Ya. Ada tadi kita dah bincang kan? Ya, betul. Bersatu padu untuk menghadapi cabaran. Menghadapi cabaran. Ya. Itu pun cabaran juga kan, Syan? Ya, kan. Okey, right. Seterusnya, bulan sabit. Okey, bulan sabit melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan Malaysia. Okey, itu sebenarnya simbol bulan sabit. Okey, Cikgu AJ nak tanya siapa Aino? Cikgu AJ kena check ni, Shan. Ya. Yeah.
Kat kelas pun sama kan? Ha, kat sama. Okey, Aino. Yeah. Apa maksud bulan sabit, Aino? Melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan. Okey. Bagus, bagus. Okey, bagus, bagus. Beri tepukan kepada Aino. Melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan Malaysia. Okey, seterusnya. 14 jalur dan juga bintang pecah 14. Ya. Yeah. Baiklah. Melambangkan perpaduan 13 buah negeri. Oh, dan kerajaan persekutuan. 13 buah negeri dan sebuah kerajaan persekutuan, itulah 14 jalur dan 14 bintang pecah 14. Kejap ikut 13 tambah 1. Betul. Okey. Ni kira ni. Kira. Betul lah. Okey. Bagus. Baiklah. Itu sebenarnya makna di sebalik warna dan juga lambang pada bendera Malaysia. Betul. Banyak sebenarnya. Yeah. Banyak sebenarnya kalau kita tengok dari segi warna, dari segi lambang. Macam Cikgu AJ tadi dah deklamasikan sajak. Cikgu AJ ada juga selitkan perkara ini. Betul, Cikgu. Saya rasa masa dah hampir, masa tak cukup. Mungkin kita boleh teruskan dengan aktiviti. Okey, boleh, boleh. Saya nampak ada banyak barang di hadapan kita ini. Ya. Ada macam air. Ini bukan untuk minum kan, Cikgu? Bukan. Ini tak boleh. Ini tak ada. Ini kita nak buat aktiviti hari ini. So untuk buat aktiviti, Cikgu AJ ada... Cikgu dah sediakan. Macam ada kertas kat dah sini. Dah ada. Dah ada bendera. Wow. Okey, murid-murid sama-sama kena ikut apa yang Cikgu AJ ajar. Okey. Ada gambar bendera? Ada gambar bendera? Okey, boleh keluarkan. Yang ni untuk Untuk saya, Cikgu. Ya, saya buat sekali. Buat. Dan ini untuk Cikgu AJ. Inilah dia. Kalau mereka yang ada di rumah pun anda boleh buat sekali ya. Ya, boleh buat, boleh. Anda boleh lukislah kalau tak ada kertas. Kalau tak ada yang printed tu bolehlah, bolehlah lukis ya. Okey, apa yang kita akan buat, Cikgu? Okey, hari ini kita akan buat teknik capan untuk mewarna bendera Malaysia. Okey, kita gunakan barang-barangnya kita gunakan kalau kita tengok ada dalam slide Cikgu AJ tadi. Ya. Okey, kita boleh gunakan apa ni? Putih kapas, betul? Betul, Ibu. Okey, putih kapas. Okey, untuk kita nak guna capan, kita gunakan warna. Okey, warna air. Warna air. Okey, macam nak memasak pula dah. Okey, air dan juga plate, kan? Ya. Yeah. Okey. Warna apa kita nak pilih ni sekarang? Okey, warna kuning. Siapa boleh ambil warna kuning, Shan? Okey, warna kuning, ya? Ya. Okey. Letaklah air sikit. Okey, ataupun letak kat sini pun boleh kan? Okey. Air sikit. Okay, letak kat sinilah, Igo. Ya, betul. Okey. Alamak. Okey, kita tambah dengan air, Igo. Tambah dekat situ macam ni je. Lepas tu kita? Oh, macam tu je, Igo. Ya. Okey, mungkin mereka yang ada di rumah macam nilah. Itu dia. Macam tu bintik-bintik. Ya. Tapi yang ni hanya untuk yang bulan sabit kan, Cikgu? Ya, warna kuning sebab tadi kita dah terangkan tentang warna-warna pada bendera. Ya, Cikgu. So sekarang murid-murid boleh mula buat eh. Okey. Okey. Okey, Cikgu. Apa kata kita berikan masa kepada murid kita untuk buat dan juga mereka di rumah dan kita akan berehat seketika. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu AJ. Baiklah, Cikgu. Sebelum kita rehat tadi, kita dah minta murid kita dalam talian untuk menghasilkan ataupun untuk menyiapkan capan, Cikgu. Capan, ya, capan bendera Jalur Gemilang. Apa kata kita minta mereka untuk tunjukkan kepada kamera hasil kerja mereka yang dah habis tu. Boleh tak anda tunjukkan di hadapan kamera anda? Wow! Okay, Ryan. Cantiknya Ryan. Okey, bagus. Sangat cantik. Dan Cikgu AJ pun ada satu kat sini. Cikgu semua laju. Saya je yang tak sempat nak habiskan, Cikgu. Sebab tadi terpaksa pergi tandas sekejap. Faham. Cikgu pun ada dah teknik capan sebenarnya. Ya, sangat cantik, Cikgu. Tapi saya nak tanya, Cikgu. Apa kepentingan untuk mempelajari sejarah dan juga
mengibarkan. Ya, cikgu. Okey, ya. Bendera kebangsaan sebenarnya, kita. Sebenarnya kepentingan kita mengibarkan bendera, kita kena tahu sebenarnya merupakan sebab apa bendera kebangsaan kita iaitu Jalur Gemilang merupakan simbol perpaduan. Nah, inilah lambang negara kita. Kita pergi mana-mana kita tengok bendera kita, kita dah tahu ini negara kita. Ya, betul. Okey, simbol perpaduan, lambang negara dan pada masa yang sama akan orang kata menyemai semangat patriotik dalam diri setiap individu. Itu antara orang kata yang sangat-sangat penting. Betul, betul. Okey. Ya, cikgu. Okey, jadi sebelum kita mengakhiri penerima kita pada hari ini, mungkin kita boleh tanya mereka yang ada dalam talian. Apa yang mereka telah pun belajar daripada penerokan kita? Nak tanya siapa-siapa, cikgu? Okey, cikgu AJ nak tanya siapa, ya? Okey, Nazran. Nazran handsome hari ini, Nazran. Yeah. Dengan berpakaian baju Melayu hijau bersongkok. Bagus. Okey, Nazran. Okey, apa yang kita belajar hari ini, Nazran? Apa yang Nazran faham hari ini? Nazran cakap je, tak apa. Cikgu AJ tak marah. Ya. Kalau silap tak apa, kita belajar, kita teroka sama-sama kan? Okey, apa yang Nazran belajar hari ini? Hari ini saya belajar pasal sejarah bendera Malaysia. Okey. Lagi apa yang kita buat? Kita buat okey, selain daripada itu dia. Okey, dia buat teknik capan. Okey, bagus. Cikgu, saya rasa kita ada cukup masa untuk tanya lagi seorang murid. Okey. Apa terima yang kasih. Dia belajar. Saya nak tanya siapa ya? Siapa nak buat rumusan hari ini? Ya. Yeah. Okey, cikgu AJ bagi peluang kat murid-murid. Siapa? Okey, Kashmir, Ryan Kashmir. Okey, selain daripada sejarah pembentukan bendera ya, apa yang kita belajar hari ini? Kita belajar rekaan cara bendera Malaysia dibuat. Okey, cara bendera Malaysia dibuat. Lagi satu, maksud lambang dan warna. Warna. Betul. Ya, maksud lambang dan warna Jalur Gemilang. Cikgu, tetapi sebelum tu saya nak tanya Ryan. Ryan pakai baju apa tu? Macam menarik je. Ya, Ryan. Ryan pakai baju apa, Ryan? Saya pakai baju baju bidayuh. Oh, okey. Sangat cantik. Cantik kan? Okey. Mungkin yang lain juga boleh saya boleh tengoklah. Okey, macam tadi Nazwan pakai baju Melayu. Melayu. Aino pakai baju kurung. Baju kurung. Kashwina pun sama. Mia dan juga Kashwina. Okey, tapi sebelum kita akhir, cikgu, mungkin cikgu boleh beri rumusan kepada penerokan kita hari ini, cikgu. Okey, pada hari ini seperti mana yang cikgu AJ dah terangkan tadi. Okey, kita dah belajar tentang pembentukan bendera Jalur Gemilang. Asalnya dari mana, dipinda jadi macam mana kan? Okey, dan kemudian cikgu AJ juga telah terangkan tentang maksud, warna dan lambang pada Jalur Gemilang. Dan pada masa yang sama, kepentingan kita mengibarkan bendera kebangsaan. Sebenarnya kita pun dah buat juga aktiviti. Dan kita mengamati sebenarnya bila kita buat teknik capan tu, kita dah mengamati warna. Kita pun boleh ingat. Murid-murid pun boleh ingat. Saya pun boleh ingat. Dan lagi satu kan, apabila kita warnakan bendera Malaysia kan, seperti anda tahu, di atas jalur Gemilang ni, kita mulakan dengan warna merah dulu. Baru putih, merah putih. Mungkin ada yang mungkin akan keliru. Nak putih dulu ke merah dulu? Kita mulakan dengan merah dulu. Memang kekeliruan tu memang ada. Sebelum ni saya pun keliru juga. Tapi nasib baik cikgu dah tunjuk saya. Okey. Lepas ni tak ada salah dah. Ya, cikgu. Okey. Dan juga sebelum kita berakhir, saya nak berterima kasih kepada cikgu AJ atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Dan juga kepada murid kita yang ada dalam talian. Kita ada Ryan, Aino, Kashwina, Mia, Iris dan juga Nazwan. Terima kasih kerana sudi bersama kita. Okey, terima kasih. Dan saya rasa cikgu, sebelum kita akhir, kita akan mengakhiri dengan sebuah lagu kan, cikgu? Betul. Lagu apa tu, cikgu? Okey, tajuk kita hari ini Jalur Gemilang. So kita akan nyanyikan lagu Jalur Gemilang. Mana bendera untuk cikgu? Cikgu nak tunjukkan slide juga kan, cikgu? Ya, ada. Lagu kita kan? Ya. Okey, itu dia. Mungkin itu salah apa? Itulah lirik. Takut terlupa pula lirik. Okey, kita akan nyanyikan sama-sama. Okey. Minta maaflah kalau suara saya serupa. Ya kan, saya pun nak minta maaf. Okey, dan pada masa yang sama, Cikgu AJ minta lah kan. Yang ada dekat sini semua nyanyi. Janji dengan boleh. Suara pun boleh. Abang-abang kameraman semua boleh. Boleh. Okey.
Okeylah, kita tunggu lagu untuk main. Lepas tu kita boleh nyanyi sama-sama. Boleh, kita nyanyi sama-sama. Lagu Jalur Gemilang. Gemilang, yes. Ah, itu dia. Banyak saya pun. Kibarkan Jalur Gemilang anda. Kibarkan Jalur Bendera, ya betul. Dan kita akan nyanyi sama-sama. Merah membara semangat wajah, putihmu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua. Puncak dunia telah kau tawan, lautan luas telah kau reda, membawa semangat jiwa merdeka, semarak jaya kami warganya. Oh, oh belum lagi. Kena hold. Okey, okey. Ini macam nak merdeka dah, ya? Ini kena tinggi. 14 melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Satu suara, satu semangat, itu sumpah warga berdaulat. Cikgu! Jalur Gemilang di bawah naunganmu. Jalur Gemilang, kami semua bersatu. Perpaduan, ketaatan, amalan budi rakyat Malaysia. Jalur Gemilang, kami megah terasa. Jalur Gemilang, kibarkanlah wawasan. Merah putih, biru kuning, jalur semangat kami semua. Oh, belum lagi. Belum lagi. Dia ada repeat lagi. Okey, kibarkan.